Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi hari ini pada siri yang ke-123. Syukur kepada Allah Rabbul Alamin yang telah merezekikan kita, diberi peluang untuk kita mengenali, memahami apakah sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kita membezakan yang mana satu sunnah, yang mana satu bid'ah, ya. Juga selawat dan salam buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat yang mengikuti baginda sehingga hari kiamat. Alhamdulillah. Semalam kita telah pun katakan tentang dibimbangi bahawa orang-orang yang meneruskan amalan bid'ah itu akan ditimpa fitnah sebagaimana Allah berfirman dalam surah An-Nur ayat 63, iaitu maka hendaklah orang-orang yang menyelisihi perintah Rasulullah takut akan ditimpa fitnah dan ditimpa azab yang pedih, ya. Bahkan fitnah itu mungkin datang dalam bentuk yang lebih dahsyat lagi, yakni apabila Allah Subhanahu Wa Taala memberi kuasa dan kemudahan kepada orang-orang yang melakukan bid'ah itu membesar-besarkan bid'ah tersebut sehingga dia menyangka dirinya berada di atas pertolongan Allah, ya. Padahal itu hanyalah umpan ataupun istidraj. Jadi hari ini kita huraikan apakah yang dimaksudkan dengan istidraj itu, ya. Istidraj adalah kelebihan rezeki, nikmat atau kesenangan yang Allah berikan kepada orang yang bermaksiat kepada Allah, hanya untuk diazab oleh Allah pada hari kemudian, ya. Dalam bahasa yang mudah, ia disebut sebagai umpan, ya. Ia seperti umpan yang digantung di mata kail orang yang memancing, di mana seekor ikan akan menyangka ia adalah nikmat makanan untuknya, ya. Namun ternyata pada akhirnya ia adalah padah baginya, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang istidraj dalam sabda baginda, apabila kamu melihat Allah memberikan kepada seorang hamba daripada pelbagai nikmat dunia yang disukainya, padahal dia terus bermaksiat kepada Allah, maka itu tidak lain adalah istidraj. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca ayat Al-Quran, maka tak kala mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka. Sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami seksa mereka secara mengejut, maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Surah Al-An'am ayat yang ke-44, ya. Jadi hadis yang pertama yang kita bacakan tadi, hadis tersebut adalah hasan, ya, dikeluarkan oleh Ahmad dan dinilai hasan oleh Syu'aib Al-Arnud dan rakan-rakan dalam semakan beliau ke atas Musnad Ahmad, hadis nombor 17311. Sementara Al-Albani menilainya sahih, ya. Rujuk penjelasan Syekh Al-Albani di dalam silsilah Al-Hadis Al-Sahihah, hadis nombor 413, ya. Jadi orang yang mencipta, meyakini atau mengamalkan bid'ah, dia sebenarnya menentang ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia meyakini bid'ahnya itu lebih baik, lebih sempurna atau lebih sesuai untuk Islam dan umatnya, ya. Bid'ah adalah satu bentuk maksiat dan orang yang melazimi bid'ah dibimbangi akan dikenakan istidraj oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dibimbangi orang tersebut akan masuk ke dalam firman Allah, dan sesiapa yang menentang ajaran Rasulullah sesudah terang nyata kepadanya kebenaran petunjuk yang dibawanya, dan dia pula memilih mengikut jalan yang lain dari jalan orang-orang yang beriman, kami akan memberikannya kuasa untuk melakukan kesesatan yang dipilihnya, dan pada hari akhirat kelak kami akan memasukkannya ke dalam neraka jahanam, dan neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Surah An-Nisa ayat 115, ya. Oleh sebab itulah, ya, sahabatku seiman, jika kita dapati orang-orang yang melazimi bid'ah, yang selalu melakukan bid'ah, mereka ini seolah-olah diberikan kekuasaan.
kemudahan dan keluasan untuk mempraktikkan dan menyebarkan bid'ah mereka. Ya, bahkan ya kekuasaan mereka itu menyebabkan orang-orang yang melazimi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disekat dan dihimpit. Ya, sebagaimana yang banyak terjadi di Malaysia sendiri, ya kita dapat saksikan yang mana paling tidak pun dimomok-momok dengan gelaran Wahabi dan sebagainya. Ya, sedangkan jika kita bertanya kepada mereka, apakah mereka faham dengan perkataan yang mereka katakan itu? Ya, menggelar si fulan itu Wahabi, surau itu Wahabi, ini kelompok Wahabi, fahaman Wahabi dan sebagainya. Sebenarnya mereka sendiri pun tak faham apa yang mereka turut sama mengambil bahagian dalam melabel-labelkan dan mengejek-ngejek orang yang cuba beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Mereka-mereka ini bagi saya lah ya, hanyalah sekadar penyambung lidah ustaz-ustaz, ustazah-ustazah atau guru-guru mereka yang mana juga keliru. Ya, mereka juga ini keliru dalam memahami dan membezakan siapakah dua orang Muhammad bin Abdul Wahab yang akhirnya mereka menyebarluaskan fitnah terhadapnya. Ya, jadi kita mungkinkah ya kita berfikir, mungkinkah mereka-mereka ini orang-orang yang melazimi bid'ah sudah masuk dalam firman Allah, iaitu kami akan memberikannya kuasa untuk melakukan kesesatan yang dipilihnya, ya. Jadi hanya Allah sahajalah yang Maha mengetahui, ya. Untuk segmen mencari tahu pada hari ini, temanmu adalah cerminan dirimu. Maka carilah teman yang boleh menjadi sahabat, yang dapat membantu kita di akhirat nanti, dapat memberi syafaat, pertolongan untuk membawa kita sama-sama masuk syurga. Semoga bermanfaat. Saya sudahi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.